ni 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 hari ni kita mari cari ke. Ke sungai lah pula. Wah, makan ke kembung ni. Mari. Kita naik perahu, teh buka, tengok bubu, tengok temila. Ni. Tengok ni. Lagu mana hari ni? Bang. Teteh rawap teh ni. Ikke pating lah, ke pating. Kita teh rawap. Insya Allah ada rezeki pating. Pating. Oh, ada belakang. Upe dia ni macam-macam kita bawa. Pokak pun ada ni. Pokak. Ini jalo. Itu teh kaca. Teh rawa lah. Orang ni rawa. Tengoklah ke mana. Oh, air pun besar ni. Tapi tak surut dah ni. Orang kuat lihat atas panjang tu. Tak menunggu sangat lah.